Kami dari Kumpulan Syair Bidasari uh, akan membacakan skrip Puteri Guna Nedang. Nama saya Sarah Irjina Pati Saludin, nombor matrix 209367. Nama saya Stina Syairah Rosli, nombor matrix 207045. Nama saya Norbasi Syahira binti Muhammad Ridwan, nombor matrik 207045. Nama saya Syahira binti Muhammad nombor matrik 205413. Nama saya Rihab bin Tolha, nombor matrik 206310. Okey. Babak 1, Kadipatin Majapahit. Puteri Gunung Ledang terdengar suara hang tuah sambil tercari-cari di manakah suara itu. Bila sampai waktunya, kita akan bersama. Adinda anggap sebagai janji. Adinda bersumpah jika ada kekanda tidak kembali, Adinda akan menusul, ke kekanda. Itu petanda aku harus pergi kepadanya. Aku ingin menjadi sebahagian dari impiannya. Suatu waktu nanti, kami pasti bersama. Kita akan datang, dia akan datang kepadaku. Aku mahu ke Melaka, ke Gunung Ledang, Gusti Adipati menolak pertusan Pangeran Demak yang menyatakan keinginan untuk menjadi pelindung Kadipaten Majapahit. Karena kesalnya Sultan Demak terhadap Gusti Adipati, Kadipaten Majapahit diserangnya. Demi keamanan Kadipaten, Gusti Adipati bercadang untuk menjadikan Gusti Putri sebagai tali pengikat kedua buah negara. Akan tetapi, Gusti Putri telah ke Gunung Ledang menunggu cinta agungnya. Babak dua di luar Istana Melaka. Kedamaian dari Kadir di dibawa ranjah kerana tulangmu. Cinta adikku kepadamu hanya akan mendatangkan bala. Kalau bukan kerana Baginda Sultan Melaka, sudah ku cinang kau. Kalau bukan kerana Baginda Sultan. Babak 3 dalam Istana Melaka. Beta menerima cerangan dari Gusti Adipati. Beta mengampuni bersetuju untuk memperkenankan harapan hati dari rakyat Majapahit untuk Gusti Puteri Retno Jumilah Adinda kepada Gusti Adipati Hadayana Ningrat dijadikan Suri Beta. Apa tidak bolehkah cerangan Beta itu, Datuk Laksmana? Ampun, Tuanku. Jika itu kehendak Tuanku, patik junjung di atas batu jemala patik. Ampun tuanku. Datuk Bendahara, sediakan segala kelengkapan. Babak empat, Gunung Ledang. Ada apa Datuk Laksmana? Nenek, siapakah gerangan nenek dan apa tujuan nenek jalan seorang diri dalam hutan ini? Nenek memang tinggal di sini je. Nama cucu tu Mamat. Nenek pernah berjumpa dengan Gusti Puteri tidak? Bila? Bila? Di mana? Di air terjun, sebelah timur sana. Bila nenek ke sana, Puteri pasti ada kami sebenarnya sebenarnya dalam perjalanan untuk meminang puteri yang berada di puncak gunung sana. Nama Chu Sang Setia. Meminang untuk siapa Chu? Baginda Sultan Mahmud ni. Oh, jangan berangan meniti, jangan berangan meniti laut. Takut airnya menjadi api. Kami menjunjung titah baginda Sultan Baguslah cu. Tak yang tiada kesudahan, tiada penghujung. Perjalanan diteruskan sampai suatu ketika. Perang kepenatan. Ketika sedang berehat di bawah pohon, Gusti Puteri menghantar serangan menggunakan kesaktiannya. Ramailah yang terjerat akar pohon. Ketahuan oleh Hang Tuah bahawa serangan itu dari cinta hatinya. Maka bersuaralah Hang Tuah di dalam hati menghantar kata-katanya kepada Gusti Puteri. Dinda ingin benar Kanda bertemu Dinda. Tidak inginkah Dinda bertemu Kanda lagi? Datuk Laksmana, Datuk Bendahara menyuruh hamba pergi seorang saja berjumpa Gusti Puteri. Mengapa? Hamba dititah oleh Baginda. Datuk Bendahara menyuruh menyatakan ini kepada Datuk. Semua ini untuk kepentingan Baginda Sultan dan kepentingan Datuk Laksmana juga. Maafkan hamba. Hamba hanya menjalankan tugas hamba. Tuanku telah memperkenankan pemergian hamba ini, orang kaya. Dan hamba akan menunaikannya. Babak lima di air terjun Gunung Ledang. Dah lama tunggu. Ya, Kakanda berpijak juga di dinda berpijak juga dinda pasir tanah ganda ada apa dengan tongkat atau raja wali kanda kemari demi cinta tiada gunung terlalu tinggi kini kita sama-sama berada di puncaknya beri mimpi rasanya ke kanda berkata-kata cinta kepada dinda suaramu membuka hatiku yang merindu kini Aku merasa deruan angin menusuk dada. Mengapa cinta Dinda diuji segini jauh kanda? Kanda lupa cinta Dinda seagung maya. Kalau cinta kanda bukan semesta luasnya. Masih kecil dibanding cinta Dinda. Tetapi kanda kemari ke laksana insan haus dahaga bertemu air satu telaga. Kanda teguh memegang janji. Dinda, tapi Kanda datang membawa harapan yang menggunung tinggi. Harapan yang Dinda sedia maklum. Kanda, tolong katakan kerajaan Kanda dan kita Sultan Melaka semua kenyataan. Dinda, tiada cinta dari hati kanda untuk yang lain kecuali dinda. Cinta kanda melepasi puncak ledang ini, melepasi jasad ini, dinda. Cinta kanda terlepas dari jasad sendiri, tergantung di langit. Apa kanda ya? Tangan terikat di langit, kaki terpasak di bumi, jasad tidak setanding mimpi. Yang mulia Gusti Puteri, Batik Tumamat datang bersama-sama Datuk Laksamana. Ini berharap benar jika Gusti Puteri dapat menerima lamaran Maginda. Hancurlah hati kami menyebah suta Melaka yang kami cintai tanpa Gusti Puteri sebagai pemaisuri. Apa benar tak tolak semana? Apa diam tak tolak semana suatu kebenaran? Apa kalian tidak tahu saya telah buat keputusan untuk menerima panggilan dema? Gusti Putri, keputusan itu ti tiada bermakna bagi DEMAK lagi. Kerana Dato semana Hang Tua sendiri telah ke Jawa Bumi ber berutusan dengan Demak bagi menyampaikan hasrat peminangan ini. Ia rasa ribu tahun, ada mungkin batu. Tetapi Tuah tetap tua. Baiklah. Kalau itu yang Datuk inginkan, saya setuju. Saya terima pilihan itu, asalkan permintaan saya ini terus. Dalam perjalanan pulang bersama rombongan, muncul Gusti Adipati ingin beradu kesaktiannya dengan Datuk Laksmana Hang Tuah kerana merasa Hang Tuah punca kehancuran tanah kelahirannya. Menginjak martabatnya dan leluhurnya, maka beradu tenagalah mereka sehingga akhirnya Gusti Adipati tewas di tangan Hang Tuah. hamba bersumpah selagi Tamin Sari tenggelam di dasar sungai ini, hamba tidak akan kembali. Kau bertarung untuk dirimu, aku bertarung untuk rakyat dan negeriku. Babak enam di dalam Istana Melaka. Syarat-syarat pemindangan diterima. Tujuh sulap kata semuanya. Pertama, air mata darah yang tidak berdarah. Tujuh tempayan banyaknya. Jawapannya, tujuh tempayan air mata anak darah sunti. Kedua, pinang. Bukannya kahwin kerana tidak tua, merah darahnya. Tujuh tempayan banyaknya. Jawapannya, tujuh tempayan air pinang muda. Ketiga, merangkak bebas di dataran. Darah juga kehendaknya. Sifatnya, tujuh dulang banyaknya. Jawapannya, tujuh dulang hati hama. Keempat, terbang bebas di udara. Darah juga kehendaknya. Sifatnya, tujuh dulang banyaknya. Jawapannya, tujuh dulang hati nyamuk. Kelima, darah merah rakyat untuk menambat darah putih dari tapak ke tahta. Jawapannya, Jabatan Perak dari Melaka ke Puncak Gunung Ledang. Keenam, darah merah rakyat untuk menambat darah kuning dari tapak ke tahta. Jawapannya, Jabatan Emas dari Melaka ke Puncak Gunung Ledang. Ketujuh, darah seguntang tetap mengalir. Badan bersilih menanti. Jawapannya, darah Raja Ahmad, Putra Baginda Sultan Melaka. Biar diketahui semua. Tanggungjawab beta bukan sekadar memberi titah. Putera beta atau tanah jawab. Semua ini beritnya seperti menelah hempedu. Gaya racun menusuk kalbu. Tetap ia bukan penghalang. Angin kuat memasuki ruang istana. Jelmaan Gusti Puteri datang menghadap baginda Sultan. Ampun tuanku. Pengorbanan demi cinta adalah indah. Dan pengorbanan demi negara sungguh mulia. Tapi Apalah artinya berkorban dengan tangan berumur darah manusia yang tidak berdosa? Apa Tuhan ku sanggup melakukannya? Mungkin. Belum jelas tapi Tuhan ku kalau permintaan saya sebetulnya satu pun rasa. Apakah ini semua hanya satu permainan? Beta sanggup berkorban demi rakyatmu dan kamu memperkecilkan usaha beta ini? Berani kamu mempersedakan beta. Mempersedakan beta yang ingin melindungi kedaulatan kerajaanmu. Sungguh mulia niat tuanku. Tapi, apakah itu niat yang keluar dari hati? Saya telah membuat keputusan untuk pulang ke Jawa untuk bersama pangeran Demak. Mengapa student itu juga tuanku halangi? Kamu sedar tak kepada siapa kamu berkata ini? Beta bukan rakyat kecilmu. Untuk kamu lakukan sedemikian rupa. Rakyat kecil saya. Rakyat kecil saya yang demi mereka tuanku sanggup berkorban putera mahkota itu apa daya di kalangan kalian yang bertanya mengapa saya datang ke negeri ini. Saya hanya meneruti kata hati. Itu hak saya, hak setiap manusia, hak untuk memilih. Saya tidak ingin layu di karoten istana. Saya ingin berdeka, bebas untuk mencintai dan dicintai. Bukan mengingkari kebiasaan Melaka, jika kalau betul kebiasaan Melaka berada di tunjukkan Mengapa perlu kesawanan ini untuk menyelamatkan negara saya? Kamu berkata tanpa beralas. Kamu lupa Melaka ini negeri berdaulat. Sehiris luka yang beta terima di tanah yang kamu pijak ini, semelaka sakitnya merasa. Pilu beta dengar hirisan katamu itu. Saya hanya ingin berdiam di atas puncak gunung ledang. Supaya tidak menyukai hati siapa pun. Izinkan saya, tuanku. Beta perkenankan permintaan kamu. Tetapi perbuatanmu itu tetap derhaka dan sesungguhnya bumi Melaka ini bumi berdaulat kamu akan keseorangan di puncak gunung ledang sahaja tidak boleh dipandang sesiapa sudah subuh kelak nescaya dia yang memanah beta sumpah hilang nyawa bermuntahkan darah yang besar daulat Melaka tetapi tuanku mengazrikinya daulat tuanku semoga tuanku bertah bertahta hingga ke akhir zaman hmm. Hang Tua datang ke puncak Gunung Ledang setelah menerima kabar, perkabaran itu, memohon keampunan atas kesalahannya yang tidak mempertahankan cinta mereka. Sekiranya Adinda izinkan, biarlah kanda menetap di sini, menghirup udara yang sama dan bertapak di tatah yang sama dengan Adinda. Jikalau Adinda setuju, berikanlah kanda petunjuk. Sesungguhnya kanda cintakan Adinda. Kuhinakan diriku sendiri untuk mereguh cinta senjati. Cintaku bagi cahaya mentari yang membakar wajahku. Meski sekilas ku rasakan, namun akan menjadi bekal sampai akhir zaman. Aku juga mencintaimu, tuah. Cinta agung yang tidak bersemi, tetapi masih tetap termetri. Umpama rindu bulan mengelilingi bumi menyinari kegelapan di malam hari. Sejak itu, tiada kabar berita tentang kedua insan bercinta. Namun, gunung ledang menjadi tanda keagungan dan keluhuran cinta mereka. Pengobatan cinta indah. Sekian dari kumpulan kami. Terima kasih.